Sini dagu kena. Sini sini rahang. Saya balik rumah memang rahang saya sudah sakit dah masa tu. Ha, tak adalah kabel. Kalau dah pakai kabel dah lama dah saya berlakon dah. Yeah. Orang Malaysia takkan tak boleh cakap Melayu. Come on. This is a something like macam a basic thing that a Malaysian should have. Hai, hai semua. Kenakan diri sikit lah. Okay, nama saya Thompson. Singkatan, kita panggil Tom lah. Sebab senang lah kan. Just ingat je nama Tom. That's me. Saya berasal dari Sarawak. Tapi saya dah menetap di Semenanjung ni. Saya rasa mungkin dah 6 ke 7 tahun sudah. So, sebab tu saya berbahasa Melayu sekarang ni pun macam orang Semenanjung. Sebenarnya, saya merupakan finalist hero remaja pada tahun 2020. Hello semua, saya bernama Thompson. Saya ada bernama Melayu juga, Rashidi bin Abu Bakar. Tapi dikenali sebagai Thompson dalam bahasa Inggeris. Nama Cina saya Wu Ziyao. Jadi awak semua boleh panggil saya apa-apa nama boleh. Okay, selepas Euro Remaja itself, kita tahu masa tu pada tahun 2020 PKP. Saya teruskan pekerjaan saya, bekerja sehingga tahun 2022. Saya ambil keputusan untuk senang cerita kita masuk industri ke dalam content creator. Dan sekarang ni bakal akan memasuki ke industri berlakon lah pula untuk ialah cuba bidang lain and of course untuk further up my opportunities lah. Masa dalam 4 tahun ni saya memang lagi often lah cakap bahasa Melayu. Saya memang hari-hari cakap Melayu. Even saya buat konten saya pun saya cakap bahasa Melayu. Tapi kat luar konten tu macam kat rumah, kat luar ada je. Saya masih berbahasa Cina, saya masih berbahasa English. Cuma yang utamanya saya banyakkan berbahasa Melayu. Yalah, kita ni kat Malaysia kot. Kita punya bahasa Melayu merupakan bahasa kebangsaan. Nak tak nak saya kena kuasai lah. Lagi-lagi saya nak masuk ke industri. Kalau saya tak boleh berbahasa nak macam mana? Takkan saya nak tiba-tiba berlakon tu nampak macam pelatnya dia ni. Tapi normal lah, of course orang kata orang Cina ni pelat dia, mestilah macam mana pun adalah. Tapi kita just letakkan kita ni kat Malaysia, kita ni warga negara Malaysia. Orang Malaysia takkan tak boleh cakap Melayu. Come on, this is a something like macam a basic thing that a Malaysian should have. Memalukan lah kalau tak boleh cakap Melayu, lagi-lagi fasih atau lancar. Okay, seperti peserta yang lain, saya pun sebenarnya pergi ke casting. Tak adalah macam terus direct je, terus dapat watak ni kan. Lah. Ha, tak adalah kabel. Kalau dapat kabel, dah lama dah saya berlakon tau. Ini sepanjang 4 tahun ni, daripada finalist Hero Remaja itself, mana ada korang nampak saya berlakon, tak ada. So, tak ada kabel lah. Obviously, memang tak ada kabel. Saya macam peserta lain, kena go through casting, the process pemilihan. Cuma, bezanya mungkin saya rasa dari segi casting ni memudahkan saya sebab ialah saya dah beberapa tahun buat dalam content kan. Content creator, saya dah menjadi seorang content creator. Mungkin saya pandai main angle, saya pandai buat emotion. Itu menjadi salah satu kelebihan dia. Dan of course, communication korang. Tak semestinya korang pandai main kamera kalau korang tak boleh bercakap macam bisu-bisu, kaku depan kamera. Itu pun menjadi salah satu masalah. So, mungkin saya ada kelebihan tu and of course apa yang saya bawa kepada diri saya hari ini adalah salah satunya kepada kelebihan saya dalam bidang fitness. Sebab setahu kita projek filem ni memerlukan seseorang tu tahu martial arts. Saya ada basic je martial arts seperti taekwondo itu pun lama-lama gila. Sudah saya rasa dah 10 ke 15 tahun saya dah tinggalkan. And sekarang ni saya kena bawa balik. Tapi bezanya sekarang ni saya kena adapt with the new martial art which is Muay Thai. So dalam masa yang singkat ni saya cuba belajar sebaik yang boleh, sebanyak yang boleh. Sebenarnya bagi saya lah dalam pendapat saya bila saya dah belajar Muay Thai ni, sebenarnya setiap martial arts dia ada kelebihan dia. And bila kita bandingkan dengan Taekwondo, dengan Muay Thai, Taekwondo ni dia banyak speed. So, kiranya speed tu dia menang lah. Tapi kalau dari segi sudut power, kekuatan tu, Muay Thai. So, Muay Thai ni dia guna tangan, dia pun guna kaki. Cuma dia banyak power. So, bila kita combine kan Taekwondo dengan Muay Thai ni,
korang ada speed plus power, which is incredible lah kan. Kalau kau dapat speed power pop macam Bruce Lee, tapi saya belum sampai lah level tu of course. Walaupun watak saya ni nama Deli, mestilah ada. Kalau tak ada, macam mana kita nak hadapi macam okay. Kalau dah ada tu, kita nak you ranking kan siapa paling hebat Muay Thai. Oh, kalau saya nak rank kan, nombor 5 siapa? Nombor 5 of course lah saya. First sparring saya dengan Deja. Korang imagine, saya dah lah consider baru juga. Tiba-tiba kena pergi sparring dengan Beja. Kena sparring kan? Sparring dengan dia atas ring. Oh, tak senang. Dia tak bagi can tau. Dia belasah saya macam saya ni opponent betul-betul lah. Memang saya masa tu first day pun kena sini. Dagu kena. Sini, rahang. Saya balik rumah memang rahang saya sudah sakit lah masa tu. Inilah pengalaman sparring pertama saya dengan diorang. Kos yang kedua, ketiga, keempat. Kalau lagi nak cerita panjang pula kan. Saya agak terkejut, at the same time excited. Sebenarnya saya memang ada planning nak masuk ke industri berlakon, tapi mungkin sebelum ni saya rasa saya macam belum cukup bersedia. Lagi-lagi dari segi saya punya bahasa. Bila saya dah dilistkan untuk masuk ke projek KH High Council ni, saya rasa macam ini satu peluang yang saya patut grab. Walaupun saya memang baru, first film saya, boleh katakan saya first berlakon juga ni. Dia macam pressure dia sangat tinggi tau. Tapi I feel like selalunya pepatah Melayu pernah mengatakan lah, susah-susah dahulu, senang-senang kemudian. Kita tak boleh spoil lah, tapi kita kena bagi tahu macam mana Lee ni. Okay, Lee ni dia seorang yang okay, senang cerita kita kata dia confident. Dia memang confident betul lah. Yelah, kau ni penolong ketua pengawas kot. Ketua pengawas kau, ada kau sebagai apa? So nak tak nak, kau kena confident. So dia merupakan seorang yang confident. Walaupun dia confident, he's a silent person. Korang kita selalu ingatkan seorang yang diam tu, berbisu tu macam tak ada apa-apa kan. Alah, ni tak ada apa-apa pun. Tapi dia ni no. He is something like macam mysterious sikit. So, confident, silent and calm. Saya rasa saya kena positif. Kalau saya tak positif, saya rasa saya cepat give up and saya mungkin akan quit dari buat apa yang saya tengah buat ni. Saya dah pilih jalan ni, takkan saya nak stop. So, pressure yang even berlaku dalam set tu pun, director tegur. Kita kena ambil secara positif. Kadang-kadang diorang semua ni tegur untuk kebaikan kita juga. Sebab we all want to look good in the film itself. So thank you so much juga kepada diorang. Banyak support production ni. Kawan-kawan saya, cast yang lain. Diorang sangat supporting. Diorang tahu macam saya baru. Tapi banyak juga diorang mengajar saya. Saya rasa macam diorang tak ada prinsip macam meletakkan dari segi seniority lah. Atau dari segi pengalaman, diorang macam tak ada pun benda tu. Diorang macam letak level diorang sama dengan saya. Sebab kita want, macam saya kata tadi, kita nak work as a team, we want to fly together. So untuk menjayakan proses tu, we fly together. Kita mengajar and then we do it together. Yes, belajar bersama-sama. So saya sangat thankful, sangat grateful kerana ada team yang sangat supporting. Walaupun diorang macam tahu banyak kelemahan yang berlaku sepanjang saya bersama dengan diorang lah. So thank you so much lah korang semua ni.